Oke, ya nih udah sampai. Mau beli ya? Beli ke Shopee. Iya. Oke, tes. Tes, mas cash. Kaca penjualannya pun tak boleh masuk. Oke, ini udah tahun ini. So, kita tuh ya buka. Oke. Look. Motorcycle dia tak nak masuk. So kita cuba dengan benda ni. Kita cuba. Buka. Ya, buka dulu. Kita buka kan? Kita boleh cut. Alright. Kita buka satu. Here we go back to the switch. Okay, I'm going to do this work. Okay, you see? Okay, and you might have an air. Okay, that's here, you see? Ini kita tutup. Okay. Langkah pertama kita test dulu. Okay, test masih lagi. Kerajaan must charge. Kita tekan buka. Kamu dia. Biasa kena masih.